Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَمْ يَرَوْا أَنَّ نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُهُمْ أَفَلَا يُبْصِرُونَ. Muka surah 227, surah As-Sajdah. Muka surah 226 belum. Surah As-Sajdah mula 226. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah lah yang menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya fi sittati ayyamin, dalam 6 masa. Thumma istawa al-'arsy, kemudian dia beristiwa di atas arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in. Tidak ada bagi kamu selain darinya seorang penolong pun, wala syafi'in, dan tidak ada pula seorang pemberi syafaat, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala sahaja. Afala tatadhakkarun, maka apakah kamu tidak mengambil ingat? Tatadhakkarun, mengambil peringatan. Di sini terjemah, apakah kamu tidak memperhatikan? Maksudnya yang tepatnya tatadhakkarun, mengambil peringatan. Masa yang ini dah baca. Dah. Ayat sebelah. Ayat berikutnya, awalam yarau anna nasuqul ma'a, dan apakah mereka tidak memperhatikan bahwasanya kami, yakni Allah, nasuqul ma'a ilal ardi, yang menghalau awan yang mengandungi air ke bumi yang tandus. Dan nasuqul yang menghalau ataupun yang membawa, nasuh yang memimpin, boleh juga. Di sini diterjemah dalam kurungan itu tafsir yang menghalau ataupun yang membawa awan yang mengandungi air. Kalau tengok dalam bahasa Al-Quran itu nasuqul ma'. Apakah mereka tidak memperhatikan bahawa kami yang membawa air ke bumi yang tandus? Sebab itu ada di sini ditafsir salah satu tafsiran, maknanya air di sini awan, yang membawa air yang dikandung oleh awan ke bumi yang tandus, dengan makna menurunkan hujan di bumi yang tandus. Dan sebagian mufassir menyatakan bahawa yang bawa air dari bumi ke bumi, mana air yang ada di bumi, di bawah bumi, kemudian dibawa ke bumi yang tandus melalui sungai dan sebagainya. Air daripada tempat yang tinggi dialirkan ke tempat yang bawah. Itu masuk dalam pengertian juga. Dalam maksud yang lain itu berselian Allah lah yang mentakdirkan suburnya bumi, termasuk bumi yang tandus, dengan mengalirkan air. Lalu fanukhriju bihi zar'an, lalu kami tumbuhkan dengan air tersebut tanaman, zar'an, tanaman, ta'kulu, yang sebahagian daripadanya yang dimakan oleh binatang ternak kamu, lembu, kambing dan sebagainya yang diternak oleh manusia. Wa anfusuhum, dan juga dimakan oleh
mereka sendiri, yang dimakan oleh binatang ternak mereka dan juga yang dimakan oleh mereka sendiri. Afala yubsirun, maka apakah mereka tidak memerhatikan, yakni kebesaran Allah, lalu beriman kepada Allah. Dan sebagian mufassir mentafsirkan mematikan kekuasaan Allah mencipta, dan maka dia juga adalah berkuasa untuk mengembalikan kehidupan kamu selepas mati. Jadi daripada ayat ini, tuan-tuan sekalian, kita dapat mengambil pengajaran bahwasanya segala yang berlaku di alam ini, termasuklah suburnya bumi, dan itu juga tumbuhnya tanam-tanaman, semuanya adalah daripada af'alullah, daripada kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dari surah Saba terdiri dari 5 ayat. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Segala puji bagi Allah yang memiliki, segala puji bagi Allah, ini terjemahan pada alhamdu. Alif lam pada alhamdu itu dia panggil lil istighraq, kerangkuman. Makna alif lam meliputi, sebab itu dia terjemah dengan segala. Begitulah juga bila tuan-tuan baca ataupun kita baca surah wal asri innal insana lafi khusrin, sesungguhnya dia terjemah sekalian innal insan. Jadi di mana main sekalian tu, pada alif lam pada insan tu, alif lam pada al-insan itu dipanggil alif lam al-istighraq, alif lam kerangkuman, makna sekalian. Di sini bersama sekalian, segala pujian, segala sanjungan, segala kebesaran hanya layak bagi Allah. Segala puji bagi Allah yang memiliki, kerana dialah yang memiliki apa yang di langit dan juga di bumi. Dan baginya pula segala pujian di akhirat. Jadi Allah Ta'ala ini akan dipuji bukan saja di dunia, bahkan di akhirat. Jadi di akhirat, tuan-tuan sekalian, ahli syurga, bila mereka berada dalam akhirat, maka ucapan mereka di antara tasbih dan juga tahmid. Jadi kalau tuan-tuan ada masa, boleh balik rujuk dalam surah Yunus ayat 9 dan 10, bagaimana ucapan ahli syurga dalam syurga, dalam surat 29 mushaf. Allah Ta'ala sebut dalam surah Yunus, innal ladzina amanu wa amilus solihat, sesungguhnya orang-orang beriman dan beramal saleh, yahdihim rabbuhum biimanihim. Di dunia ini Allah memberi hidayah kepada mereka dengan keimanan mereka. Dengan keimanan mereka, maka Allah memberi hidayah kepada mereka sehingga mereka dapat masuk syurga. Dalam syurga itu tajri min tahtihim al-anhar, mengalir di bawah mereka sungai-sungai, fi jannatin na'im, dalam taman-taman yang penuh dengan kenikmatan. Da'wahum fiha, doa mereka di dalamnya, dalam syurga, subhanakallahumma, maha suci Engkau ya Allah, wahai Tuhan kami. Jadi para mufassir berkata, setiap kali mereka nak apa-apa dalam syurga, maka akan sebut subhanakallahumma. Itu setiap kali nak apa-apa dalam syurga, nak minta apa-apa lah, teringin apa-apa, maka sebut saja tasbih subhanakallahumma, maka akan hadirlah apa yang mereka inginkan itu. Wa tahiyyatuhum fiha salam, dan ucapan alu-aluan sesama mereka dalam syurga itu ialah salam. Salam. Wa akhiru da'wahum, dan penghujung doa mereka ialah anil hamdu, tahmid, anil hamdulillahi rabbil alamin. Jadi tuan-tuan sekalian, kita di dunia tak masuk syurga lagi, kita dah sebut dah alhamdulillah, dan insya-Allah di akhirat nanti
Allah Ta'ala akan berikan syurga kepada kita insya-Allah. Dan dialah yang maha bijaksana, wa huwal hakimul khabir, dan dialah yang maha bijaksana dalam penciptaan dia dan juga dalam syariat dia. Itu tafsir sebut begitu. Allah Ta'ala maha bijaksana dalam segala penciptaan dia dan juga segala syariat dia. Al-Khabir, dan maha mengetahui dengan teliti. Al-Khabir iaitu Al-Muttali' ala sarairil umur wa khafayahu, yang mengetahui segala rahsia urusan dan juga segala yang tersembunyi. Ya'lam ma yaliju fil ard, dan dalam Quran, dalam terjemahan kita dia terjemah Al-Khabir yang maha mengetahui. Kalau tuan-tuan nak terjemah dan maha mengetahui, makna tulis sikit situ. Yang maha mengetahui segala yang tersembunyi. Dia mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi. Ya'lam ma yaliju fil ard, apa yang masuk dalam bumi, iaitu hujan yang turun masuk ke dalam bumi, berapa banyak, berapa kuantiti airnya, Allah Ta'ala mengetahui. Dan itu juga biji benih yang ditanam dalam bumi. Jadi segala yang masuk dalam bumi, ya'lam, Allah mengetahui. Wa ma yakhruju minha, dan dia mengetahui juga segala yang keluar dari bumi, yang keluar daripada bumi, iaitu tumbuh-tumbuhan yang tumbuh daripada bumi, Allah Ta'ala tahu juga. Dan apa yang turun dari langit, itu malaikat-malaikat yang turun dari langit untuk menguruskan kehidupan makhluk. Dan begitu juga yang turun daripada langit, iaitu rezeki. Yang kadang rezeki, ketentuan rezeki juga turun daripada langit. Dan begitu juga wahyu, yang wahyu juga turun daripada langit. Termasuklah hujan yang turun daripada langit. Jadi atas ni tuan-tuan sekalian, dia sinonim dengan rahmat Allah Ta'ala. Sama ada hujan ke, rezeki ke, wahyu ke, semua turun daripada langit. Sebab itu Iblis dalam satu ayat, bila dia minta izin daripada Allah agar dipanjangkan umur dan dia nak sesatkan sebanyak mungkin anak Adam, dia kata, aku akan mendatangi mereka dari arah depan mereka, belakang mereka, kiri mereka, kanan mereka, daripada arah bawah mereka. Tapi dia tak sebut atas, sebab dia tahu bahasanya dia tidak boleh mendatangi manusia daripada atas. Dia boleh main di depan, belakang, kiri, kanan, tapi dia tak boleh datang daripada arah atas, kerana arah atas itu adalah wahyu, rahmat dan sebagainya. Jadi sebab itu kita kena nak ubah daripada pandang ke timur, ke barat, sat ke timur, sat ke barat, kita pandang ke atas. Tapi sembahyang jangan tengok ke atas, Nabi tak bagi, nak tengok bawah. Kata jumhur ulama, tengok tempat sujud. Tapi tidak ada arahan yang khusus. Sebab itu para ulama khilaf. Sembahyang ni sebenarnya nak kena tengok ke mana. Yang penting yang Nabi larang tu tengok ke atas, tak boleh tengok ke atas. Tapi Nabi tidak sebut tengok ke tempat sujud. Cuma jumhur ulama menyatakan bahawa tengok tempat sujud. Sebahagian ulama menyatakan bahawa pada ketika kita berdiri, tengok tangan, tengok tempat qiyam. Ketika kita rokok, tengok belakang kaki. Bila kita sujud, tengok tempat sujud lah, tengok tangan lagi sujud. Alasan dia kata, tak silap, tak ingat apa pandangan siapa ni. Alasan dia, pandangan kita lagi pendek, lagi senang kita jaga. Lagi pendek, lagi senang kita jaga. Jadi bila kita berdiri, kalau tengok tangan ni, lagi pendek lah. Kalau tengok sujud tu, nampak lagi orang depan, kanan, kiri. Buat pula orang depan pakai baju batik, contoh lah, pakai baju ada tulisan, sebab tu makruh kita pakai baju yang boleh mengganggu orang lain, dia kena sekata saja. Balik pada ayat kita. Jadi atas ni sinonim dengan rahmat.
daripada atas. Wa ma ya'rudu fiha, dan Allah Ta'ala juga mengetahui segala yang naik ke langit, segala yang naik ke langit, iaitu amalan yang dibawa naik pagi, petang, iaitu subuh dan juga asar. Kemudian sebab itu kita sembahyang subuh dengan asar ni kena sembahyang awal waktu, supaya ada dalam dua-dua buku. Kerana dalam hadis yang menceritakan malaikat siang, malaikat malam, mereka berselisih pada waktu subuh dan juga waktu asar. Bila malaikat yang naik ke atas, Allah Ta'ala tanya dia, apa yang hamba ku sedang buat? Lalu dia jawab, ketika aku mula sampai dia semayang, dan ketika aku pisah dengan dia pun dia semayang. Jadi kata ulama yang mula hadis ini, iaitu orang yang semayang awal waktu. Mana ketika malaikat subuh sebagai contohnya mula sampai dekat dia tu, dia tengah semayang subuh. Dan malaikat yang pisah dengan dia, mana malaikat, mana dia sedang semayang juga. Jadi mula sampai semayang, mula berpisah pun semayang. Tapi kalau pukul 7 tak semayang lagi, pukul 6 setengah, pukul 7 lah kita kata, tak habis waktu lagi. Tapi dia malaikat yang pisah dengan kita itu berpisah, waktu dia berpisah itu last kali dia tulis dalam buku kita tu, kita tengah lena lagi lah, tak semayang lagi. Malaikat yang mula sampai pun, mula-mula dia sampai tu dia tulis apa? Kita tengah lena. Jadi pukul 7 saja baru dia tulis kata semayang subuh. Kalau yang tak semayang terus ni, tak ada terus lah dalam buku tu. Kita bayangkanlah macam mana kehidupan kita. Sampai dalam buku kita dah tak semayang, tak ada langsung semayang. Yang ada apa? Makan pagi ni dia makan nasi lemak 2 bungkus, roti canai 2 keping. Yang tu je ada. Sekali lagi tengah hari pula mengai, mancing, telena, tengok televisyen, drama. Yang tu saja yang ada dalam buku. Ya, itu belum lagi malaikat ni kiri kanan. Ada lagi pula malaikat kiri kanan yang mencatat. Kemudian mingguan, tahunan. Sebab tu setiap tahun tu buku manusia itu ditutup dalam bulan Syaban, dibuka dalam bulan Ramadan. Sebab itu sebahagian ulama menyatakan bahawa dari segi kalender malaikat tahunan, pembukaannya adalah Ramadan, iaitu Lailatul Qadar. Penutupnya adalah Syaban. Sebab itu Nabi banyak puasa dalam bulan Syaban. Bila ditanya kepada Nabi, kenapa ya Rasulullah engkau banyak puasa dalam bulan Syaban? Nabi berkata, bulan Syaban ni orang lupa, kerana dia tak masuk dalam bulan haram. Bulan Rejab orang ingat kerana dia masuk bulan haram. Bulan Ramadan orang ingat kerana dia bulan Ramadan, mana puasa. Syaban ni dilupai. Padahal dalam bulan itulah amalan hamba diangkat ke langit, kata Nabi. Dan aku suka ketika amalanku diangkat, aku berpuasa. Aku berpuasa. Jadi kata itu, kerana sebab itu Al-Alama Mula Al-Qari kata dia hujung tahun mengikut kalender malaikat adalah Syaban, dan kemungkinan ialah nisfu Syaban. Dan kemungkinan nisfu Syaban itu malam penutup. Kerana dalam satu hadis Nabi menyebutkan, kata ulama hadis, salah satunya hadis yang sahih tentang nisfu Syaban, iaitu pada malam nisfu Syaban, Allah Subhanahu Wa Taala merhati kepada sekalian makhluknya, dan dia mengampunkan semua sekali kecuali 2 orang yang masih musyrik, yang masih syirik, dan yang keduanya adalah yang masih bergaduh sama-sama rakan saudara muslim, musyahid dia kan. 2 tu saja yang Allah Ta'ala kecualikan daripada keampunan. Yang lain semua Allah Ta'ala limpahkan keampunan. Wa huwa rahimul ghafur, dan dialah maha penyayang bagi hamba-hamba yang beriman, lagi maha pengampun bagi hamba yang memohon keampunan. Dan orang kafir berkata, wa qala ladina kafaru la ta'tina as-sa'ah
Qul bala rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu misqalu dzarratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dzalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Dan orang-orang kafir berkata, hari berbangkit itu tidak akan datang kepada kami, mana tak akan berlaku, kami tak percaya. Katakanlah kepada mereka, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti datang, demi Tuhanku yang mengetahui yang gaib. Jadi tuan-tuan bersedia ni sumpah. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, pasti akan datang. Jadi sebab itu sumpah ni orang Melayu dia jarang sumpah. Dan sumpah ni sunat. Untuk menegaskan hakikat agama ni boleh sumpah demi Allah. Kalau kita pegang teguh dengan syariat Allah, Allah Ta'ala akan tolong kita. Mana sumpah? Rasulullah sendiri banyak bersumpah. Wallazi nafsu Muhammadin biyadih, demi Tuhan yang mana diri Muhammad berada dalam kekuasaannya. Itu Nabi bersumpah. Selalu Nabi bersumpah begitu. Jadi begitulah. Jadi bersumpah yang makruh ni adalah bersumpah dalam benda yang remeh-temeh. Sikit-sikit sumpah. Termasuk dalam jual beli. Al-halif munfiqatun lil bai' wa mumhiqatun lil sumpah, kata Nabi SAW, melakukan barang tapi menghapuskan keberkatan jual beli. Mana memang lakulah kita sumpah, demi Allah barang ni saya jual ni original, ori, dengan bimbanglah wallahi original. Tak berdosa apa sebab, tapi dengan syarat memang asli sungguh lah. Tapi kalau dia semata-mata dia kata demi Allah wallahi barang ni memang asli original, rupa-rupanya tak ori, dia bersumpah bohong, bersumpah palsu. Jadi walaupun boleh benda tu asli original, tapi tak perlu bersumpah. Imam Syafi'i rahimahullah dia kata, aku tak akan bersumpah walaupun aku betul, aku tak akan bersumpah walaupun aku benar, menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau hakikat agama untuk kita meyakinkan orang tentang apa yang Allah Taala sebut dalam Quran, itu elok boleh bersumpah. Walaupun dalam masyarakat Melayu, kita orang Melayu itu sendiri memang jarang sumpah, dan memang tak biasa. Tapi orang Arab ni memang kalau tuan-tuan sembang dia tu, sehingga kan sumpah dia itu tak jadi sumpah lagi, pasal dia dah bermain di mulut dia. Nah, kalau kita beli baca di Mesir, bila kita beli barang itu tak saya wallah. Bila kita sembang, dia tanya kita, lama tak jumpa, kita kata balik Malaysia. Kita wallahi, mana wallahi sungguh. Jadi dia tak kira sumpah lagi. Dia kira orang panggil apa? Benda kebiasaan situ. Sehingga kan dia tu kalau betul-betul sumpah tu, kadang-kadang dia tambah ada satu kalimah lagi, wan nabi. Wallahi, kalau kita kata wallahi, dia pun tahu kata mungkin tak sungguh lagi tu. Dia kata wan nabi, kalau tambah wan nabi tu baru betul. Jadi dia panggil apa ada istilah bahasa Arab dalam fiqh dia panggil al-yamin al-mulghah, dia panggil sumpah yang ucapan sumpah tapi tidak dikira lagi. Jadi kalau perlu bersumpah, mesti bersumpah dengan nama Allah. Dan bersumpah ini mesti dengan perkara yang sangat penting. Pasti datang demi Tuhanku yang mengetahui yang gaib, sesungguhnya kiamat itu pasti akan datang kepada kamu. Tidak ada tersembunyi daripadanya sebesar zarah pun yang ada. Wallahu a'lam bishawab. Dia terjemah sebesar zarah. Kalau tengok dalam bahasa Qurannya, Allah Ta'ala tu misqalu dzarratin. Misqal ini kata ulama, dia bukan timbangan saiz, dia bukan ukuran saiz, dia ukuran berat. Misqal, dia ukuran berat. Dalam bahasa Arab ni dia kalau mana timbangan lah, dia timbangan, dia bukan ukuran. Kalau bahasa Arab ni kalau bentuk
dia panggil ukuran, tu lain pula. Jarak, kemudian dia panggil ada gantang, gantang dia panggil. Kemudian ada cupak. Kalau misqal ini dia panggil ukuran timbangan, dia panggil timbangan. Sebab itu emas sebagai contoh. Emas ni, zakat emas, nisab dia 20 misqal. 20 misqal. 20 misqal menyamai 85 gram emas. Bila-bila pun 20 misqal. Satu misqal 4 gram suku. Dan orang Arab kena daripada dulu dia panggil mizan syarak, dia panggil misqal syarak, dia tak boleh berubah. Siapa yang ubah, maknanya dia kata apa, dia kecoh lah. Itu misqal tu sejak daripada zaman Nabi lagi. Timbangan emas itu dia sama. Dia ada ukuran dia. Siapa-siapa yang nak keluarkan dinar emas itu, dia mesti pinjam. Dia mesti ambil daripada ukuran, dia mesti timbang ikut sama berat. Dan sampai kali ini, maka disahkan semua dinar yang ditimbang, dia pasti akan jatuh 4.4 suku gram emas. Dan dicampak 20 kali 4 suku gram, mana 85 gram emas. Itulah dipanggil nisab dan zakat emas dan juga perak, 85 gram emas. Jadi tuan-tuan yang ada emas, simpanan emas, setahun sekali kena timbang lah. Timbang, kalau mencapai berat 85 misqal, 20 misqal, 85 gram emas, wajib zakat. Kalau kurang daripada itu tidak wajib zakat. Cumanya para ulama, termasuk dalam mazhab Syafi'i, kata kalau emas itu perhiasan, mana perhiasan tu dalam setahun tu, kukuk mana pun, bukan tuan-tuan lah, tuan-tuan tak boleh pakai emas, perempuan pakai emas dan setahun tu dia pakai sepanjang sekali, tak wajib zakat lah. Tapi kalau dia daripada tak pakai langsung, maknanya itu dia bukan lagi perhiasan, dia beli walaupun atas nama perhiasan, tapi dah jadi aset untuk dia gunakan waktu terdesak, waktu dan sebagainya. Jadi sebab itu orang katalah, macam orang Kelantan, dia pakai emas banyak tu untuk aset dia. Nanti bila dia nak guna modal untuk niaga dan sebagainya, dia akan gadai. Dia akan gadai itu pun dia akan jual emas itu. Itu bagi masyarakat yang berniaga. Tapi kita orang belah-belah sini ni biasa perhiasan, jadi tak kena zakat kalau ikut mazhab Syafi'i. Tapi kalau ikut fatwa Perlis, kalau tak silapnya kena zakat walaupun perhiasan. Ada ulama yang pandangan begitu. Kemudian tidak ada yang tersembunyi daripada Allah. Seberat timbangan zarah pun. Zarah ni adalah debu yang paling halus ataupun semut yang paling halus. Itu ada dua tafsiran bagi zarah. Jadi perkara yang seringan, debu yang paling halus ataupun yang semut yang paling halus, tidak ada yang tersembunyi daripada Allah. Sama ada ia berada, yang paling halus itu berada di langit ataupun di bumi. Dan tidak ada pula yang lebih kecil dari itu dan lebih besar, melainkan tersebut dalam kitab yang nyata, itu Lauhul Mahfuz. Semua sudah ada dalam Lauhul Mahfuz. Di Lauhul Mahfuz, iaitu satu tempat Allah Ta'ala mencatat segala kejadiannya, segala kejadian Allah Ta'ala. Dalam hadis Nabi menyebutkan 50,000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah merintahkan Al-Qalam untuk mencatat segala-galanya. Dan makhluk Allah Ta'ala ini, dalam satu hadis Nabi menyebutkan awwalu ma khalaqallahu al-qalam. Makhluk yang paling awal yang diciptakan Allah adalah pena, al-qalam. Tapi kata ulama, maksud hadis ini adalah di antara makhluk yang terawal yang diciptakan Allah adalah pena. Karena yang paling awal Allah Ta'ala cipta adalah arash. Yang paling awal diciptakan adalah arash. Itu yang paling awal. Dan pena. Lalu Allah Ta'ala kata pada pena, uktub, tulis. Maka pena, al-qalam, bertanya balik kepada Allah, ma aktub, apa yang perlu aku tulis, yang nak aku tulis ya Allah.
Lalu Allah Ta'ala berkata, tulis apa yang bakal aku takdirkan penciptaannya sepanjang zaman. Dia tulislah. Jadi apa yang kita lakukan hari ini sudah berada di Lauhul Mahfuz sekian lama, lama dulu, sejak dari dulu lagi. Awalam yarau, kemudian ayat berikutnya, apakah mereka tidak melihat kepada langit dan bumi yang ada di hadapan dan belakang mereka? Jadi kemana kita pergi, tuan-tuan dan sekalian? Depan kita langit, belakang langit. Depan kita bumi, belakang pun bumi. Dan kita tak pernah berpisah dengan bumi. Itu Allah Ta'ala sebut, afalam yarau ila bayit ma baina aydihim wa ma khalfahum minas sama'i wal ardh. Apakah mereka lupa untuk merenung yang bumi dan juga langit yang ada di depan mereka, di belakang mereka? Kerana kemana saja kita pergi, depan kita langit, atas langit, bawah bumi, maka belakang kita pun sama juga, atas langit, bawah bumi. Perhatikanlah, kata Allah, ambil i'tibar. In nasya' nakhsif bihimul ardh, jika kami menghendaki, kata Allah, nescaya kami akan benamkan mereka ke bumi, dan kami jatuhkan kepada mereka gumpalan-gumpalan daripada langit. Tuan-tuan bayangkanlah, dulu kita tak tahu, sekarang ni bila orang putih dia tolong buat untuk kita teropong lah, satelit dan sebagainya, kita perhatikan, tuan-tuan sekalian, di langit sana tu berjuta objek yang bila-bila masa boleh jatuh ke bumi. Jatuh seketui saja, tuan-tuan sekalian, pecah bumi ni, kerana dia terlalu laju, dan jatuh seketui saja. Dikatakan kalau orang panggil apa, bukit tu tak payah besar mana lah, besar, kita kata besar Taman Jali saja, jatuh mana-mana tempat pupus, akan pupus. Dan dikatakan dinosaur dulu ni pupus dengan sebab apa? Hentaman komet yang pernah menghentam bumi, menyebabkan bumi ni habis kesemua sekali. Allah Ta'ala kata, kalau kami nak, kami boleh buat begitu. Maknanya ada dia panggil gumpalan-gumpalan, dia punya objek-objek di langit sana yang tersasar, yang jatuh ke bumi, maka kamu tidak akan dapat hidup lagi, pupus. Tapi kami tak nak, kata Allah, maka masih lagi nak menjaga kamu. Sesungguhnya pada demikian itu, inna fi dzalika laayatan likulli 'abdin munib, sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah bagi hamba yang ingin kembali kepada Allah, ingin bertaubat kepada Allah, ingin beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, rahsianya apabila kita ini rajin merhati, Imam Ghazali sebut tafakkur. Tafakkur gandingan tadakkur. Tadakkur ni berzikir kepada Allah. Tafakkur ni adalah berfikir, merenung, muhasabah diri, memerhati kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha, katakanlah, sesungguhnya Tuhanku yabsutu an yuwassa, rizqa, melapangkan rezeki kepada siapa yang dia kehendaki, wa yaqdir, dan dia juga yang menyempitkan bagi siapa yang dia kehendaki. Jadi sebab itu, teman-teman sekalian, kita ni kena hidup di antara sabar dan syukur. Sabar dan syukur, di antara alhamdulillah dan inna lillah. Waktu dapat nikmat tu alhamdulillah, waktu ditimpa ujian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila waktu dapat nikmat, terima kasih ya Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Bila diuji, inna lillah, kita semua milik Allah, dan kepada Allah kita semua akan kembali. Waktu kita dikurniakan sesuatu yang menggembirakan, mengkagumkan, Masya Allah, la quwata illa billah, hasbunallah wa ni'mal wakil, la hawla wa la quwata illa billah. Itu semua kena bermainlah di bibir mulut kita. Ini tak, tuan-tuan sekalian, bila tengok makanan sedap, Allah sedap semua, pandai semua dia masak. Dia kalau puji makanan tu dengan juga tukang masak, dua tu lah yang nak kena puji. Allah Ta'ala yang bagi makanan tu tak dipuji lagi. Sebut dulu Masya Allah. Tengok makanan sedap, Masya Allah.
Nabi sebut dalam satu hadis, barang siapa yang apabila dia dikurniakan satu nikmat, dia menyebutkan Masya Allah la quwwata illa billah, tidak akan ada sesuatu perkara buruk yang menimpa apa yang Allah kurniakan kepada dia itu. Walakin aktsarun nasi la ya'lamun, akan tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui zalik, bahwasanya Allah lah yang melapangkan rezeki, dialah yang menyempitkan rezeki. Jadi kena redha, semua kena redha apa yang Allah Ta'ala berikan dan apa yang Allah Ta'ala tarik semula daripada kita. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kaya tidak menandakan, tidak semestinya menandakan Allah Ta'ala redha. Miskin pun tidak semestinya menandakan Allah Ta'ala redha. Jadi apa tanda Allah Ta'ala redha? Syukur dan sabar. Kalau kita kaya, kita bersyukur, banyak bersyukur, itu menunjukkan keredaan Allah. Allah Ta'ala nak beri kekayaan kepada kita untuk kita dapat banyak memberi infak dan sebagainya. Miskin pun sama juga. Ada miskin, tuan-tuan sekalian, sebagaimana Nabi sebut dalam satu hadis sallallahu alaihi wasallam, yakadal faqru ayakuna kufran, hampir-hampir kemiskinan itu membawa manusia menjadi kufur. Ada dengan sebab miskin dia jadi kufur. Maknanya dia kata Allah Ta'ala tak adil, Allah Ta'ala tak sayang dekat dia, Allah Ta'ala begitu begini dan sebagainya. Tapi sebenarnya orang dalam keadaan kemiskinan itu dia lebih senang beribadat daripada yang kaya. Dia lebih kaya tuan-tuan sekalian, dia kadang-kadang dia fikir banyak. Ada orang sampai tak sempat, dia punya jaga kekayaan dia sampai tak sempat sembahyang. Tak sempat macam sembahyang, tak sempat mengaji, tak sempat segala-gala bab akhirat, tak sempat langsung. Sebab nak jaga kekayaan, nak jaga perniagaan dan sebagainya. Dan ada juga orang miskin yang tak sempat sebab sibuk dengan cari rezeki, takut masa depan, besok tak tahu nak makan apa lagi. Hari ni dia terpaksa pulun sampai tak sembahyang, pergi bendang sampai tak balik. Berlaku begitu. Orang buat bendang, dia pergi bendang, zuhur dia tak balik, asar tak balik, dua waktu terlepas. Dan kadang-kadang maghrib pun dia terlepas juga. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita disuruh oleh syarak hidup dengan cara sederhana. Hidup dengan sederhana. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi tuan-tuan yang nak ikut daurah sekali lagi, kita pukul 8, lebih kurang setengah jam lagi lah. Kita akan nasi lemak disediakan. Jadi tak ada alasan lah tuan-tuan nak balik. Bila nak ikut daurah pukul 8 insyaAllah. Buku disediakan, ada orang wakafkan untuk tuan-tuan. Dan insyaAllah akan dalam tengah cetak ni buku khas tentang Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj, intisari Isra' Mi'raj daripada Sahih Al-Bukhari dan Muslim. Yang itu kita akan mungkin diskusikan juga insyaAllah, mungkin di sini ke di mana nanti tuan-tuan perhatikan insyaAllah. Yang tu kalau tuan-tuan kita tak sebut wakaf untuk hadiah ke wakaf, dia kata yang tu RM7, yang tu RM7. Dan bagi orang yang mengaji insya-Allah dapat cuma bagi yang mengaji. Bagi yang nak tak mau mengaji, maknanya nak baca di rumah tu kena beli lah. Bagi yang main mengaji saja, sama ada di Matin ataupun di sini, ataupun di mana-mana tempat yang kita buat daurah lah. Jadi yang datang mengaji itu akan diberi percuma insya-Allah. Itu sebagai inilah galakan lah untuk tuan-tuan yang mengaji insya-Allah.